可以。 Naya, nih, buat raya, terlalu na, sok, wah tak kuat di sana, wah masih mok dah ni, aduh, wah setan tanya ura, itirah, wah nuk tu mak kuah. Iya. Nah, kena mana? Kua. Oh, mana? Pundang tuan lah. Bukan, tepen-tepen lah. Pelang lah. Pelang dah. Rumah tak tangkul. Apa ya? Kuah.
Mina. Thank you.